بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعلمون Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi ajma'in. sadri amri Datang kauli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu kembali dalam sesi perkongsian ilmu kuasa itata bahasa kenali perkataan fahami Al-Quran. Sesi ke-107. Dalam sesi ini kita beralih kepada empat lagi surah yang mana kesemuanya ada hubungan dengan Mekah iaitu surah Al-Fil dan juga surah Quraisy. Iaitu dua surah yang berkait rapat sehingga ada yang berkata Saidina Umar radhiyallahu anhu membaca surah surah-surah ini dalam satu rakaat tanpa ada bismillah antara keduanya. Kedua-dua surah ini mengenai Baitullah iaitu Al-Fil mengenai perlindungan ke atas Baitullah Sementara dalam surah Quraysh Allah menyebut Baitullah adalah anugerah Allah kepada kaum Quraysh yang menduduki Mekah yang tiada apa-apa sumber kekayaan dengan adanya Baitullah yang menjadi tumpuan tempat yang dikunjungi dari dahulu lagi perlindungan dan anugerah merupakan dua nikmat yang patut disyukuri. So, yang ketiga adalah surah Al-Maun iaitu menceritakan pula Allah mencela pendusta agama di Mekah ketika itu yang enggan memberi bantuan kepada anak yatim, orang miskin dan mereka yang memerlukan. Surah yang keempat adalah surah An-Nas iaitu mencitertakan apa itu kejayaan Rasulullah mengambil kembali Mekah untuk dibersihkan dari berhala-berhala orang musyrik Mekah dan dibuka menjadi negara Islam. Alhamdulillah. Kita baca surah Al-Fil dahulu iaitu surah ke-105 yang turun di Mekah. Maksud surat ini gajah kerana surat ini mengkisahkan peristiwa yang menakjubkan apabila tentera bergajah datang menyerang Baitullah. Tentera ini dipimpin Abraha, governor yang mentadbir Yaman dengan tujuan untuk memusnahkan Kaabah. Tetapi apabila menghampiri Kaabah, gajah-gajah berhenti dan berundur. Kemudian sekumpulan burung datang menyerang dan menghancurkan mereka. Mari kita lihat. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat kita yang pertama. Alam tarakai fa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ayat ini mempunyai 10 perkataan iaitu a nalam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabi al fil. Ha ni adalah makna pekah kan dia adalah harfun istifhamlah. Nelam ni makna tidak ni adalah hafun nafi dan jazam tara kami per, apa, kamu perhatikan ni adalah fi'il mudhari majzum daripada perkataan ra'a dan dalamnya tersembunyi fa'il dan mir mustatir tak adanya anta di sini ya dan kaifa bagaimana ni adalah istim istifham untuk menunjukkan hal di sini ha ni kita nanti kita akan bincang ni Uh, fa'ala uh, telah melakukan ini fi'il madhi mabni huwa and then rabb uh, tuhan isim marfu fa'il jadi merupakan fa'il yang dizahirkan daripada uh, apa tu perkataan fi'il fa'ala ni uh. fi'il madhi mabni tadi kan uh, telah melakukan tuhan uh, apakah tidak kamu perhatikan bagaimana telah melakukan tuhan jadi kita lihat dengan istim istifham ni maknanya surah ini dimulai dengan ayat pertanyaan seperti yang saya selalu sebut iaitu satu style Allah untuk menarik perhatian. Juga teknik bahasa yang sangat menarik dan unik iaitu menggunakan konsep hal di sini. Kita lihat kaifah tadi kan berbentuk isim istifham dengan sahibul hal dia adalah ayat fa'liyah dia iaitu untuk menarik perhatian. Seperti ayat yang kita baca apa tu dalam surah Al-Ghashiyah dahulu kan. Ayat 17 kita ada afala yang zuruna ilal ibili kaifah huliqat. Kan kita kita dah lihat kat situ kita pun juga ada kaifa di situ. Ha, iaitu ada merupakan apa tu isim istifham berfungsi sebagai hal dan saibul hal dia khulikat kat situ adalah apa tu ayat fi'liyah. Ha, iaitu bermakna apakah tidak mereka memperhatikan kepada unta bagaimana ia diciptakan. Ah ha, lepas tu kita lihat dia ikuti dengan empat lagi ayat kan tiga lagi ayat dah betul iaitu bagaimana langit ditinggikan bagaimana gunung Kanang ditegakkan dan bagaimana bumi dihamparkan ya dengan mesej yang tersirat yang dalam yang dalam sebenarnya iaitu ha, supaya manusia mengakui keagungan dan kekuasaan Allah ha, dalam betul surah ini Allah suruh kita lihat bagaimana Allah bertindak terhadap mereka yang ingin merosakkan rumah Allah Mesej tersirat kepada orang kafir Mekah ketika itu, iaitu kamu telah lihat apa yang terjadi. Lalu kenapa kamu tidak mahu beriman dengan Allah. Jika mudah saja Allah memusnahkan mereka yang tergajah ni dulu, jadi Allah kalau nak memusnahkan mereka, orang musyrik Mekah ni pun memanglah amat mudah jika Allah kendaki. Mari kita lihat seterusnya apa ya. ka ni adalah damir anta makna kamu ya dia adalah mudhaf ilaih di sini dan kenapa tu kita rab buka tadi kan tuhan kamu jadi dua ada adalah isim dengan damir jadi dia adalah mudaf mudaf ilai b ni adalah harfu jamak ada kepada ashabi ni angkatan tentera kan ni adalah isim majrul dia merupakan jamat taksil dan dia juga adalah mudaf di sini ashabul fil sebab alfil ni pun adalah isim di isim ma'rifah yang majrul jadi dua isim jadi kita lihat sini juga kita ada mudaf mudaf ilai di sini apa tu tuhan kamu kepada angkatan tentera gajah jadi kamu ni adalah merujuk kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lah iaitu dan juga kepada mereka yang membaca surah ini sebenarnya ya surah Allah suruh perhatikan ya Allah untuk nak mengingatkan kisah tentera bergajah ya sebenarnya kisah apa tu tentera bergajah ni memang popular di kalangan masyarakat Arab ya, yang telah diceritakan turun temurun ya, yang merupakan satu kejadian yang menakjubkan yang terjadi sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir lagi Ayat kedua, alam yaj'al ja kaidahum fi tadlil. kita lihat ayat ini mempunyai tujuh perkataan iaitu a lam yaj'al ja kaidahum fi tadlil. Ha, ini adalah huruf istifham seperti tadi juga apakah. Ini lagi satu ayat soalan kan. Lam tidak. huruf nafi dan jazam. Ha, ya yaj'al ja dia menjadikan. Ini adalah fi'il mudarik majzum daripada root word dan ja'ala. Dan dalamnya tersebut fa'il dan mustatir tak adanya huwa di sini apakah tidak dia menjadikan apa tu kaedah ni rancangan jahat eh ni di sini adalah isim mansub dan apa, apa tu dia merupakan maflum bih lah bila isim mansub ni dan apa tu home ni adalah mereka dia adalah damir hum di sini ya. Jadi kaidah hum ni uh, isim dengan damir jadi mudah mutafilai di sini. Uh, rancangan jahat mereka. Uh, fi ni yang makna dalam adalah harfuja dan tadlil keadaan yang sia-sia. Uh, isim nakirah majrul. Ha, uh, di sini daripada perkataan tadlil daripada perkataan dhalla. Ha, uh, dhallala eh di sini apa tu kita lihat ada, ada daripada perkataan tadlil ni pola ni adalah taf Dulu kan, ha, maknanya kalau selalu pola begini menunjukkan perbuatan tu ada pengulangan, maknanya di sini ya. Ha, jadi di sini kalau kita lihat, apakah tidak dia menjadikan rancangan jahat mereka dalam keadaan yang sihir? di sini apa tu rancangan kaedah, apa tu digunakan kaedah ni kerana ni adalah rahsia, secara rahsia ya, Abraha ni. Ya, kerana Abraha ni dia menyerang Kaabah bukan saja atas motif agama tetapi juga ingin merampas kuasa ekonomi dari Mekah yang lebih maju dari Yaman ketika itu. Ya. jadi kita lihat sini adalah satu lagi ayat soalan Ha, untuk menegaskan peringatan bahawa Allah telah mensia, uh, telah mensia-siakan uh, ataupun tidak uh, menjadi, memberi hasil uh, kepada usaha Abraha dengan tentera bergajahnya. Uh, Allah guna present tense di sini kalau kita tengok yaj'al ja ni adalah apa tu fi'il mudhari' kan untuk perkara yang telah berlaku bermakna ia akan terus berlaku berzaman-zaman. Ha itu message yang Allah nak apa tu sampaikan iaitu Allah akan mensiasiakan usaha mereka yang hendak merosakkan syiar Allah Subhanahu taala dan juga kalau kita lihat Allah juga nak sampai message kalau apa tu Kaabah pun Allah pelihara maknanya Rasulullah pun yang menjadi utusan akan dipelihara ya? jadi ini adalah satu ayat yang sangat dua ayat ayat pertama dan kedua ni sangat powerful sebenarnya Ayat kita yang ketiga, wa arsala alaihim tayran ababil. Ayat ini mempunyai enam perkataan iaitu wa arsala alaihim tayran ababil. Wa ni adalah pun ataf makna dan. Bila kita ada ataf kita akan ada matuf. Matuf ni arsala ni lah ha, fi'il madhi mabni dan dalam tersembunyi fa'il dan mim mustatir tak ada huwa. Dan maktuf alai dia tadi dalam ayat kedua sebelum ni kita ada yaja'al. Ha, Yaj'al tu dia menjadikan. Ni arsalah ni dia menghantarkan. Iaitu Allah dia ni. Eh ni alaihim ni adalah jawab majrul kepada mereka ha, mereka ni adalah uh, tentera bergajah tadi dan tyran burung ha, sunni so isim nakira mansub dia maflun bih lah di sini ababil ha, ni adalah isim mansub jamak taksil dia adalah mamnub nasaraf kata ini. yang dia kalau kita lihat wazan dia adalah lepas alif ni ada dua ada tiga huruf di sini bayalam kan ha, jadi dia ni adalah wazan siratul muntajmu ha, ni kita dah buat dulu dan fungsinya adalah sebagai naat, ad, naat ataupun sifat kepada tyrani, burung, burung berpasukan. Ya. Dan dia telah menghantarkan, itu Allah telah menghantarkan kepada tentera gajah ini mereka burung berpasukan. Jadi imagine Allah antar burung yang kecil untuk memusnahkan gajah yang besar kan. Really amazing kan. Sebenarnya Allah nak manusia fikirkan dan mengakui kekuasaannya. Dia boleh melakukan apa saja yang dikendakinya. Subhanallah. Ayat keempat. Tarmihim bihijaratim min sijil. Ayat ini mempunyai enam kataan iaitu tarmi dan him bihijaratin min sijil. Tarmid adalah fi'il muntarik marfu' lah dengan damah muka darah di sini. Ya. Dan yang dapat kita lihat dalamnya tersebut fa'il dan min mustatih tak adanya hiya di sini. Ya. Uh, ia melontar. Hiya ni sebab burung kan? Uh, burung ia melontarkan. Burung ni melontar. And then him, uh, mereka lah yang tentu berkajah tadi ni. Ya. And then uh, damir hum, di uh, dia maflun lah di sini. And then tarmihim ni adalah merupakan na'at Sani atau naat yang kedua tadi ya kepada Tyran burung tadi burung tadi dia melontarkan apa uh, kepada mereka uh, B dengan apa tu harfuja hijaratin batu-batu uh, Ini adalah isim nakirah majrul dia adalah jamak taksir di sini and then min uh, dari adalah harfuja lah ni uh, familiar kan apa uh, tu sijilin ini ha, adalah kita lihat apa tu isim nakirah majrul. Ha, dia, merupa, dia adalah tanah yang dibakar. Jadi kita lihat di sini ha, ia melontar mereka iaitu ia ni burung melontar mereka dengan batu-batu dari tanah yang dibakar. Jadi kita lihat di sini juga ha, Allah menggunakan perkataan present tense ni untuk perkara yang telah berlaku. Ha, memakna ia berlaku akan berlaku berulang-ulang. Ha, maknanya burung tu melontar berkali-kali lah bertubi-tubi. Ya. Burung-burung ha, yang membawa batu turi tanah yang dibakar ni melontarkannya kepada tentera gajah dan dikatakan batu-batu itu menembusi targetnya ada yang mengatakan apabila batu-batu itu terkena tubuh-tubuh tentera itu tubuh mereka membengkak terbakar dan membusuk begitulah abrahah dia mati setelah kembali ke Yaman dengan membawa kecederaan tersebut jadi dia mati sebenarnya dalam azab yang berpanjangan naudzubillahi min zalik Ayat kelima, faja'alahum ka'asfim makul. Ayat ini mempunyai enam perkataan iaitu faja'alahum ka'asfim makul. Ha, fa ni adalah pun ataf lah, maknanya lalu. Ha, Ja'ala adalah fa'il madimabni, mabni, dia dalam nyatus punya fa'il dan mustatir tak huwa di sini. Ha, jadi kita lihat selepas ataf, jadi dia matuf lah di sini. Ha, matuf alai dia, tadi kita ada arsala kan, dihantar. Ha, di sini dia telah jadikan hancur berkecai sebenarnya apa tu gajah, uh, gajah ni mereka ni eh. dan uh, mir dia adalah mafrumbih di sini ka apa seperti ni adalah fuja uh, ka asfin asfin ni daun nah uh, isim nakirah uh, majrul makulin uh, dimakan ulat uh, makul ni adalah isim nakirah majrul Ha dia merupakan naat uh, uh, kepada Asfin ni daun ya dia sifat ya. Asfin mak kulit jadi kita lihat dua-dua adalah isim nakirah majruh ya jadi lalu dia telah menjadikan hancur berkecai mereka seperti daun dimakan ulat ha jadi sini Allah menutup surat ini dengan menegaskan bahawa semua mereka yang cuba merusakkan Baitullah itu menerima balasan yang ngeri ha mereka musnah menjadi mayat yang reput dan busuk Allah bandingkan mereka seperti daun dimakan ulat eh, sebagai penghinaan kepada mereka sebenarnya. Ha, jadi secara keseluruhannya surah ini menceritakan satu kejadian yang menakjubkan yang terjadi sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir ha, iaitu serangan tentera bergajah yang ditumpaskan hanya dengan burung. Ha, Allah begitu mudah mempertahankan Baitullah. Ha, jadi tidaklah susah untuk Allah memusnahkan kan sesiapa yang ingkar jika Allah kehendaki. Ia juga merupakan ancaman kepada mana-mana pemimpin atau penindas yang ingin menghancurkan negara lain bahawa mereka tidak mempunyai kuasa penuh berbuat sesuka hati. Allah berkuasa membalas dengan azab yang tidak terjangkau oleh fikiran manusia. Semoga kita dijauhkan dari tergulung dalam kumpulan yang dimurkai ya Allah. Amin. Mari kita beralih pula kepada satu lagi surah yang berlegar di sekitar Baitullah juga iaitu surah Quraisy surah ke-106 yang turun di Mekah. Surah ini menceritakan kisah kaum Quraisy, kebiasaan mereka bermusafir di musim sejuk dan musim panas. Allah memberi penghormatan kepada mereka dengan menjadikan Kaabah di tempat mereka yang berfungsi sebagai tempat perlindungan dari serangan musuh. Sepatutnya merekalah yang mesti mempertahankan Baitullah dengan menyembah Tuhan rumah suci ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat pertama kita. Di ila fi Quraish. Kita lihat ayat ini mempunyai tiga perkataan. Iaitu li ila fi Quraish. Ni li ni adalah kerana apa tu makna kerana ya. Dia adalah harfu dan dia merupakan lam takjub di sini. Ha, nanti kita lihat kenapa Allah menggunakan lam takjub. Memulakan ayat ni dengan lam takjub ya. Uh, ilafi ni adalah kebiasaan ya eh. adalah isim majrul uh, dan dia merupakan mudaf di sini pada ilafi quraisy kebiasaan orang quraisy ya eh. uh, jadi dua isim kandingan. quraisy ni adalah isim nakirah majrul uh, jadi dua isim kandingan jadi mudaf mudaf ilai uh, jadi kita lihat apa tu Allah memulakan ayat dengan menyebut kebiasaan orang quraisy Ayat kedua kita ila fihim rihlatash shita'i wasaif. Ayat ini mempunyai enam perkataan iaitu ila fi nanhim rihlatash shita'i wa asaif. Ilafi ni maknanya kebiasaan ni adalah Isim Majrul dia merupakan padal eh, kepada tu dan Minhu dia tadi pada dalam ayat pertama tadi kita ada Ila juga kan apa tu Ilafi tadi li Ilafi Quraish kan ah, satu Ilafi tu ah, dia jadi di sini dia repeat ah, jadi dia peng, ah, pengganti lah kalau badal sebab makna pengganti jadi kebiasaan ah, dia mengulang eh ah, him adalah makna mereka ni adalah Damir Hum ah, dia adalah kita lihat Isim ah, dengan Damir jadi dia mudah pun lain juga di sini And then rih lata ni ada berpergian atau menjalankan perniagaan iaitu kita lihat ni adalah isim mansub ha, dia merupakan maf'ul bih di sini. Ha, and then rih lata shita ni ada petu musim sejuk ha, ni ini adalah isim ma'rifah samsam majrul jadi kita lihat dia adalah dua isim bergandingan jadi dia adalah mudaf mudaf ilai juga di sini. Ha, ini musim sejuk, orang uh, Quraish ni pergi ke Yaman. And then, wa ni adalah makna dan, adalah harfun ataf. As saif sebab ataf jadi kita ada maktuf As saifi ni lah. Apa tu kita lihat isim makrifah samsiyah majrul. Ha, dia kata apa tu dia maktuf sebab uh, kita lihat maktuf lain dia asyita'i. Asyita'i As-Saifi kan sama kan dia punya pattern sama dua-dua dia like same makrifah samsiah majrur uh, ni musim panas musim panas ke Syam jadi kita lihat Allah menyebut kebiasaan mereka itu orang Kurash ni pergi menjalankan perniagaan iaitu musim sejuk mereka pergi ke Yaman dan musim panas pergi ke Syam jadi Allah apa pergi apa tu menyebut mengenai mereka boleh pergi berniaga ni ya musim panas dan musim sejuk. Maknanya ada keselamatan. Jadi mereka tidak diganggu kerana mereka dihormati sebagai kaum yang menjaga Kaabah. Ini merupakan satu nikmat yang Allah beri kepada orang Quraisy ni. Jadi sepatutnya mereka sepatutnya bersyukur dan sepatutnya lah expectation ya mereka lah sepatutnya menyembah Allah apa tu Tuhan Kaabah ni sebenarnya. Ayat yang ketiga, Faliyah budu rabbah hazal bayit. Kita lihat ayat ini mempunyai enam kataan. Fa al, -abtul al lam ni adalah lam amal di sini. Ya budu, then Rabbah, then Hazal al -bayid. Fa ni adalah harfun rabita, ni maka, then lam ni seperti saya sebut tadi lam amal. Hendaklah, maka hendaklah. Ya budu, mereka menyembah ini ha, adalah fa'il mudarik majzum uh, untuk uh, petu dalamnya tersebut. tersebut fa'il dan mutasim mabni dengan wak tasukun tak adanya hum fi mali raf'in. Uh, mereka menyembah eh? Uh, Rabba Tuhan uh, Isim Mansub uh, Dia Mahlum Bila dan Rabba Hazah Hazah ni adalah isim isyarah eh, Untuk Fuad Jadi kita lihat dua isim kandungan, Jadi dia adalah mudah mudah uh, Tuhan ini Al-Baiti uh, Tuhan ini rumah Iaitu Kaabah eh? Al-Baiti adalah isim Alifakamariah Majrul Dan dia merupakan badal kepada Hazah ni Ha, itu berganti ya jadi maka hendaklah mereka menyembah ha, Tuhan ini rumah itu Kaabah ha, jadi mereka sepatutnya telah dianugerahkan Kaabah ha, jadi mereka hendaklah menyembah Tuhan Baitullah sepatutnya menghamba diri kepada Allah atas berbagai kelebihan yang diberi kepada mereka ha, patutnya mereka bersyukur atas nikmat-nikmat yang mereka perolehi jadi bila Rasulullah datang membawa syiar Islam sepatutnya mereka lah yang mudah ha, apa tu menerima ya Ha, tapi kita lihat dari sejarah memang mereka lah yang memang susah untuk nak di apa tu convince kan ha, jadi memang Rasulullah menghadapi banyak masalah dengan mereka ha, sehingga turun ayat ni ya eh. Ayat keempat kita allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min hauf Kita lihat ayat ini mempunyai 10 perkataan allazi at'amahum min ju'in wa amana hum min khauf alazini adalah isim mansul untuk fu'al lah dia adalah merupakan naat ad kepada uh, rabba tadi kan apa tuhan tadi kan apa tu ni alazi makna yang tuhan yang atama ia beri makan dia adalah fi'il madhi mabni dalamnya tertib fa'il dan mustatir tadinya huwa uh, home mereka. Uh, then damir home, uh, maflum bih di sini. Min makna dari dia adalah fucah. And then adalah uh, isim nakil majrul. Uh, dia kita lihat dia daripada perkataan ja'a di sini. Ya. Uh, Tuhan yang ia beri makan mereka dari kelaparan. kelaparan ha jadi Allah menyebut Allah memberi rezeki yang melimpah ruah di tanah suci Mekah ni ya bagi sesiapa yang berada di sana ha ini bertepatan dengan doa Nabi Ibrahim memohon Allah menjadikan Mekah negeri yang aman dan dikurniakan rezeki dari buah-buahan nanti kita akan lihat ayat ni ya Seterusnya, wa ni adalah pun ataf maknanya dan. Bila ada ataf, kita akan ada matuf. Matuf ni adalah amanah ni. Ha, ia mengamankan. Dia adalah fi'il mahdi mabni. Dalamnya tersebut fa'il dan yang mustatih tak adanya huwa. Ha, dia matuf. Jadi maktuf alai dia tadi kita ada ataf ni lah. Ha, ataf ni pun tadi apa tu fi'il kan. Ha, jadi fi'il ha, dengan amanah. Fi'il sama. Ha, home ni adalah damir home. dia mafrubih lah makna apa tu mereka di sini. And then min uh, dari hafujah And then hauf keketakutan uh, ia adalah isim majrul daripada perkataan hafa' eh? uh, dan ia mengamankan mereka dari ketakutan uh, ini Allah sebut uh, juga selepas sebut beri makan dan jauhkan dari kelaparan Allah sebut uh, beri keamanan dari ketakutan uh, jadi banyak nikmat yang Allah beri kepada kaum Quraish ni, uh, tetapi adakah mereka bersyukur uh, tidak, eh? mereka terus tidak menerima ajaran Nabi Muhammad SAW untuk mentauhidkan Allah Malah mereka melakukan kezaliman kepada umat Islam. Fakta inilah yang menjelaskan penggunaan lam takjub tadi. Alam yang mula-mula tadi kan di awal ayat. Itu Allah menunjukkan Allah ekspres menyatakan ketakjuban betapa tidak berterima kasihnya tidak bersyukurnya orang yang dianugerahkan berbagai kenikmatan ni jadi kita lihat dalam surah berikut surah Al-Ma'un celaan Allah akan sikap mereka dan apa yang mereka lakukan Surah Al-Ma'un, surah ke-17, diturut di Mekah. Uh, ha, makna surah ini ha, bantuan kerana ia mengkisahkan pendusta agama di Mekah ketika itu enggan memberi bantuan kepada anak yatim, orang miskin dan mereka yang memerlukan. Allah mencela mereka, ha, juga Allah mencelakakan orang yang salat tetapi lalai dan orang yang riak. Na'udzubillah min Bismillahirrahmanirrahim. Ayat pertama kita. Ar-aitallazi yukazibu biddin. Ayat ini mempunyai enam perkataan iaitu a allazi yukazibu bi din Ha kita lihat ni a ni adalah pun istifham mana apakah kan? Ha, ha kamu telah tahu ni adalah fi'il madhi mabni dan dalamnya tasmini fa'il dan mutasim mabni dengan ta tas fathah takdirnya anta fi mali rafi'in. Mana allazi orang yang eh, ini adalah isim mausul huwa dia adalah mafhum bih lah di sini. Ha, yukazibu, ha, ia mendustakan. Ini adalah fa'il mutarik marfuq daripada perkataan kazaba dan dalamnya tersembunyi fa'il dan memustatir tak adanya huwa di sini. Ha, bi, harfujah lah akan. Eh. Al-din, agama kan. Kita banyak kali dah jumpa ni, al-din ni. Ha, ini adalah isim makrifat samsiah majrud. Ha, di sini apakah kamu telah tahu orang yang ia mendustakan akan agama. Ha, jadi surah ini juga dimulai dengan petua ayat pertanyaan A ni. isim mistifam kan satu style Allah seperti yang saya sebut style Allah untuk menarik perhatian dan juga untuk menyuruh manusia berfikir sebenarnya ya kali ini Allah mengkritik mereka yang mendustakan agama siapakah mereka iaitu orang ini mereka adalah kaum musyrik Mekah yang sepatutnya beriman dan bersyukur atas nikmat-nikmat yang dikurniakan kepada mereka seperti yang dinyatakan dalam surah sebelum ini surah Quraisy tadi kan tapi mereka tidak sebenarnya Ayat yang kedua fazalikal ladzi yad'u al yatim. Ha kita lihat ayat ini mempunyai lima perkataan. Fa zalika allazi yad'u al yatim. Ha, fa ni adalah harfun rabita Maknanya maka zalika itulah ha isim isyarah huwa dia merupakan perkamu di sini ha, jadi bila mutabaq kita akan ada khabar. Khabar ni adalah allazi nilah isemu semua. Ha maka itulah orang yang ha, yad'u Uh, Yaduk ni kan Yadu oh ni dia adalah ia menindas ni adalah fi'il mutarik apa tu marfuq ada uh, dalamnya tersembunyi fa'il dan mim tak ada jahwa di sini al yatima anak yatim uh, Ini ni adalah isim ma'rifah kamar mansub uh, dan dia adalah maf'ul bi di sini jadi maka itulah orang yang ia menindas anak yatim uh, mereka menindas anak yatim iaitu kumpulan yang lemah uh, kerana tidak mempunyai sesiapa untuk melindungi mereka di Mekah ketika itu Ayat ketiga, wala yahuddu ala ta'amil miskin. Ayat ini mempunyai enam perkataan iaitu wa la yahuddu ala ta'ami al miskini. Ha, wa ni adalah harfun ataf, makna dan, la ha, harfun nafi makna tidak. Eh. Ha, yahuddu ha, ia menggalakkan. Ini ha, adalah fi'il mutarik marfu dan dalamnya jatuh fa'il dan memang tak ada huwa. Dan dia merupakan maktuf sebab kita ada ataf tadi kan. Ha, ia menggalakkan. Jadi maktuf alai dia tadi kita ada yadu' tadi kan. Yadu'u tadi ia menindas. Di sini tidak ia menggalakkan. Ala ini adalah puja makna untuk. Ta'ami memberi makan. Isim majrul. Ta'amil miskin. Memberi makan orang miskin. Kita lihat dua isim perkandingan. Al-miskin ini adalah juga isim al kamariah majrul. Dia adalah jadi dua isim perkandingan. Jadi dia mudah mutafik lain di sinilah. Maknanya di sini dan tidak ia menggalakkan untuk memberi makan orang miskin. Ha, jadi satu lagi sifat ha, mereka tidak menggalakkan memberi makan orang miskin. Ha, bermakna apa tu dah lah mereka sendiri tidak memberi. Kan orang lain nak beri pun ha, mereka tak suka ha, menunjukkan perangai yang teruk ni. Eh. Ha, jadi Allah memang kritik. Ha. So ada yang mentafsirkan sebagai makanan itu ha, memang hak orang miskin yang ada padanya. Kerana penggunaan al-miskin ni ni. Ha ta'amil miskin ni eh, dia, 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 dia dalam bentuk mudaf ilai ni eh, menunjukkan kepunyaan. À, jadi makna, makna ni eh, lebih teruk lagi lah. Kerana tidak memberi hak orang. À, itu maksud ayat ni. Ya. À, jadi amatlah sebenarnya kalau kita teliti ayat Quran ni dalam apa cara uh, construction ayat tu juga dia mempunyai apa tu message yang tersirat. Ayat keempat kita, Fawailul lil musallin. Terlihat ayat ini mempunyai empat kataan. Tufa wailun li al musallina. Ha, fa ni makna maka eh, adalah pun istinaf. Ha, wailun, ha, kecelakaan besar ni adalah isim nakira marfuk dan dia merupakan mutadak di sini. Ha, wailun ni perkataan yang bermakna celaka tapi yang membawa erti kebinasaan dan kehancuran. Eh. kita dah jumpa beberapa kali ayat ni. Apa tu perkataan ni, wailun ni. Ha, li ni adalah fujam, makna bagi ha, al musallina orang-orang yang sembahyang. Ini isim makrifah kamariah majrul. Dia adalah jama' musaka salim. Sebab ada yanun di sini kan daripada perkataan salah ni. Mana orang-orang yang sembahyang. Jadi sini lil musallin ni adalah kabar kepada muktadak wailun ni. Jadi maka kecelakaan besar bagi orang-orang yang sembahyang. Jadi di sini kita lihat tun ayat ni ya bertukar ya Allah mencelakakan orang-orang yang sembahyang. Ha, jadi kenapa ya, kalau kita lihat orang yang sembahyang dicelakakan Allah ni. Ha, kita dah jumpa beberapa kali Allah menggunakan kataan wailun ni untuk apa tu uh, mencelakakan perkara-perkara yang besar. Bagi kita lihat wailun yauma izilil mukazzibin dalam surah al musallat dahulu kan. Ha, kecelakaan pada hari itu bagi orang yang mendustakan. Lepas tu kita tengok wailulil mutafifin. Ah kecelakaan besar bagi kecelakaan bagi orang yang curang. Ah dan kita lihat wailul kulli humazatil lumazah. Ah itu kecelakaan bagi tiap-tiap pencaci pencela. Jadi kita lihat di situ semuanya apa tu yang membuat dosa atau membuat kesalahan yang Allah celakakan dengan kebinasaan dan kehancuran ni. Tapi di sini kita lihat orang yang sembahyang ni. Jadi mari kita lihat kenapa ni ayat seterusnya ni. Ayat kelima, Al-lazinahum an-salatihim sahun. Ayat ini mempunyai enam perkataan. Itu al hum an salati him sahut. Alazina ni adalah isim mausul huwa. Dia merupakan naat ni. Eh. Naat kepada al-musallin tadi. Orang-orang yang sembahyang. Alazina ni adalah orang-orang yang ah, hum mereka ni. Ah, Dan hum dia merupakan muktadak ni. Ah, an ah, makna terhadap dia adalah puja Dan salati ah, yang sembahyang ah, isim majrul. Ah, dia salati him ah, sembahyang mereka. Ah, mudah mudah lagi di sini lah. Sebab apa tu isim dengan damir. Damir-damir-damir ah, hum ni eh sahun mereka lalai Ini adalah isim marfuq dia adalah jamak muzakkar salim dan dia merupakan khabar kepada mubtada hum. ni mereka mereka lalai jadi kita lihat orang-orang yang mereka terhadap sembahyang mereka mereka lalai jadi orang yang salat yang dicelakakan tu adalah kerana mereka lalai berbagai pandangan mengenai definasi lalai di sini ya antaranya orang salat yang menunjuk-nunjuk orang yang mengambil ringan akan solatnya lagi satu dalam tasik ilmu kasil disebut lalai ini meliputi pertama lalai dengan tidak mengerjakan di awal waktu sering menunda-nunda sampai akhir waktu. Yang kedua lalai dengan tidak melaksanakan rukun-rukun dan syarat-syarat menurut cara yang telah ditetapkan. Dan yang ketiga lalai dengan tidak menjaga khusyuk dalam solat. Dan yang akhir tidak merenungkan makna-makna bacaan solat. Tauzubillahi min zalik sebenarnya ni amatlah menakutkan ya. Jadi apa sebab Allah mencelakakan orang yang solat ni? Orang yang lalai dalam solatnya. Jadi kita perlulah mengambil perhatian mengenai ayat ini ya kerana apabila Allah mengkategorikan kesalahan lalai dalam solat ini seperti kesalahan besar mendustakan al-Quran apa tu dan hari pembalasan curang dalam sukatan dan pencaci picler semoga kita mengerjakan solat yang diterima Allah amin amin ya rabbal alamin ayat ke-6 allazina hum yuraun Terlihat ayat ini mempunyai tiga perkataan iaitu allazina hum yurauna. Allazina ni orang-orang yang dia adalah isim mausul huwa dan dia merupakan badal di sini. Iaitu badal kepada allazi tadi kita dalam ayat yang kelima tadi kan ada allazina hum an salatihim sahun kan. Orang-orang yang lalai dalam apa tu sembahyang tadi. Jadi kita allazina allazina kan. Jadi dia badal. Hum ni makna mereka dia adalah damir hum dia merupakan mutadak ah di sini. Mutadak. Ah. kabar dia di sini lah. Yura'una ni mereka mereka riak di sini uh, yurauna ni adalah fi'il mutariq marfu dari perkataan ra'a dan dalamnya terdapat fa'il dan mutasim mabni ngawab atas sukun tak adanya hum fi mali rafi'in uh, dan jadi saya kata tadi dia adalah merupakan khabar pada mutada hum ni orang, orang yang mereka riak uh, jadi ini adalah lagi satu lagi kesalahan uh, iaitu orang yang riak yang dimaksudkan adalah orang yang suka menunjuk-nunjuk salatnya eh, dan suka dilihat orang dan dipuji. Na'udzubillah min zalik semoga kita tidak menjadi orang-orang yang begini. Ayat ketujuh kita, wayam naunal Ayat ini juga mempunyai tiga perkataan, iaitu wa, yam nauna, Wa ni adalah pun ataf maknanya dan. Bila ada ataf kita akan ada maktuf. Maksud kita yang nak una ni mereka menghalang. Yang nak una ni adalah fi'el mudarek marfu daripada perkataan mana'a. Dan dalamnya terdapat fa'in lamim sukun tak watasukun hum fi maliraf'in. Dia maktuf. Apa tu? Maktuf alai dia tadi yura una. Tadi ayat sebelum ni ayat 6 kan. Mereka riak. Yang nak una mereka menghalang. Dan dua-dua adalah fi'el mudarik marfu. Al-Ma'unah ni adalah isim Ma'rifah Sikamaria Mansub, dia jama' Musakal Salim di sini. So dia adalah maflun bih di sini, kita lihat eh. Dan di sini apa tu, dan mereka menghalang yang memberi bantuan atau kebaikan. Jadi satu lagi sifat buruk yang ditegur oleh Allah ya adalah menghalang usaha memberi bantuan atau memberi kebaikan kepada yang memerlukan. Ha, jadi surah ini menyebut kesalahan dan kezaliman yang dilakukan orang, -orang Quraisy Mekah. Ha, tetapi ramai ahli tafsir berpandangan ia juga relevan kepada semua orang Islam ha, sampai ke akhir zaman sebenarnya. Ya. Allah menegur pelakuan-pelakuan yang salah ini supaya manusia dapat menjaga perhubungan dengan Allah seperti menjaga sifat salat dan membuat amal-amal salih dan juga menjaga perhubungan dengan manusia seperti tidak menzalimi, menganiaya, menghalang kerja-kerja kebajikan atau kedekut. Sebaliknya manusia digalakkan bertolong-tolongan, bantu membantu dan tidak hanya mementingkan diri sendiri. Ya Allah, lembutkanlah hati-hati kami dan ringankanlah tulang kami untuk membuat kebajikan dan cantikkanlah solat kami agar kami sentiasa dalam rahmat dan keredaan-Mu. Amin. Kita beralih pula kepada surah An-Nas, surah ke-110 yang turun di Mekah. Makna surah ini pertolongan iaitu pertolongan dari Allah yang memenangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menakluki semula Mekah. Allah menyuruh bertasbih, memujinya dan memohon keampunan sebagai tanda kesyukuran. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat kita yang pertama. Iza ja'a nasrullahi wal fat. Lihat ayat ini mempunyai enam perkataan iaitu iza ja'a nasru allahi wa al fat. ni adalah uh, zarf zaman lah ada waktu syarti makna apabila kan. Uh, ja'a telah datang. Ini adalah fi'il madhi mabni untuk huwa uh, dan dia merupakan fi'il syarat di sini. Uh, nasru adalah pertolongan. Ini uh, adalah isi mafuk. Uh, dia merupakan apa tu fa'il yang dizahirkan daripada fi'il ja'a ni telah datang pertolongan kan Nasrullahi ini Allah ini adalah isim makrifah samsiah majrul so kita lihat dua isim bergandingan jadi dia ada mudah mutafiq lain di sini pertolongan Allah ani wa ni makna dan harfun ataf eh al fatuh makna kemenangan ini adalah isim makrifah kamar marfu dan dia merupakan maktuf sebab lepas ataf ni kan Ha, jadi maktuf alai dia tadi adalah nasru ni lah. Ha, nasru dengan al-fatu. Jadi dua-dua adalah isim mafuk di sini ya. Kita lihat isim mafuk dan isim mafuk. Ha, jadi di sini kita lihat ayat ini mula, di ini dimulai dengan izah ni. Ha. itu bermakna apabila ha, menunjukkan masa depan. Ya. Dan ja'a ah ni pula adalah kedatangan sesuatu yang besar. Ya. Itu pertolongan Allah. Sesuatu yang amat hebat sebenarnya ya selepas itu disebut kemenangan al-Fathu ni kemenangan eh, apa tu dia menunjuk merujuk kepada pembukaan Mekah eh, iaitu kejayaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil semula Mekah untuk dibersihkan dari berhala-berhala orang musyrik Mekah eh, yang penuh di Baitullah eh yang apa tu eh, apa tu yang sebenarnya memang Rasulullah eh, tidak rasa selesa masa di Madinah sembahyang walaupun Allah telah bersetuju eh, eh, untuk menukar kiblat daripada Baitul Maqdis ke Baitullah tapi Rasulullah selalunya menghadap sembahyang tidak rasa selesa kerana tahu yang di Baitullah ni memang banyak ya apa tu dikelilingi apa tu berhala-berhala jadi ini adalah merupakan satu perkara yang perlu di diberi perhatian tu yang perlu Mekah perlu dihabis semula perlu dibersihkan ya jadi dia merupakan apa tu uh, dan perlu dibuka sepuluh menjadi negara Islam. Jadi kalau kita lihat ini merupakan satu nikmat uh, kepada Rasulullah kerana dapat melihat kemenangan semasa hayat baginda sendiri. Itu ya, apa sesuatu yang bukan semua Rasul Rasul Allah ya uh, dapat mencapainya iaitu melihat uh, kejayaan uh, dalam masa hayat hayat mereka. Uh, namun uh, ia tidaklah diperolehi dengan mudah ya banyak pengorbanan, banyak usaha dakwah dan peperangan terjadi yang memerlukan kesabaran dan kecekalan yang tinggi. Seperti kalau kita baca daripada sirah-sirah Nabi yang kita boleh ambil pelajaran insyaAllah. Ayat kedua, waraitan na saya dahulu nafidi nillahi afwaja. So ayat ini mempunyai lapan perkataan iaitu wa raaita an nasa ya dahulu na fi dini Allahi afwaja wan ni adalah hafun ataf maknanya dan eh raaita. kamu telah lihat ni adalah fiil madhi mabni daripada perkataan raa dan dalam terdapat fa'il la bimtasim mabdi dengan ta tas tak adanya anta fi mali rafi' so anta ni maknanya kamu ni adalah merujuk pada rasulullah sebenarnya ha, dan kamu telah lihat maknanya dia adalah sebab ataf jadi dia adalah matuf di sini ha, Matuf alai dia tadi kita ada jaa ah, ayat sebelum ni kan Iza ja'a nasrullahi wal fat Tadi kan So ja'a tu adalah fi'il ra'itan Ra ni pun fi'il Jadi dua-dua adalah fi'il ya. Dan kamu telah lihat Apa tu manusia Ni adalah Isim al-fasam mansub, Dan dia adalah mafum bih lah. di sini Yad huluna Mereka masuk Ni adalah fi'il mudarek marfuq Daripada kat anda khala. Dalamnya terdapat fa'il Dan memang tak simap dengan atas sukun Tak adanya hum fi malin rafi'in Dia merupakan hal di sini Iaitu hal menerangkan keadaan Atau situasi ketika ke Rasulullah. Kamu lihat ni manusia mereka masuk. Fi, ke dalam Al-Fujjah, di ni agama. Mereka masuk ke dalam agama Allahi Allah. Ya? Dini ni adalah isim majrul. Dan dinilah agama Allah. Dia adalah Allah ini juga adalah isim ma'rifat samsiah majrul. Jadi kita lihat dia adalah dua isim kandungan. Jadi dia mutah mutafik lain di sini. Afwaja berbondong-bondong. Ini adalah isim nakilah mansub. Dia jamak taksir. Jadi kita lihat dia juga adalah hal. Iaitu menerangkan keadaan atau situasi ketika perkataan perbuatan yang hulunan mereka masuk tu mereka masuk bagaimana ber ramai-ramai berbondong-bondong di sini ya jadi Allah sebut Rasulullah melihat ramai orang masuk Islam berbondong-bondong ini merupakan hadiah Allah sebenarnya kepada Rasulullah ya? Ayat kita yang ketiga fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba So kita lihat ayat ini mempunyai 13 perkataan banyak sikit ya. Fa sabbi bi hamdi rabbi ke wa istaghfir and then uh, hu uh, inna dan hu kana tawaba. Fani adalah harfun rabitah dan jawab syarat makna maka. Sabih. kamu bertasbih lah. Ini adalah fi'il amar mabni daripada perkataan sabbaha. Dan dalamnya tersembunyi fa'il dan min mustatih tak adanya anta. dan dia merupakan jawab syarat di sini. iaitu jawab syarat kepada kita tadi dalam ayat yang pertama kan. Izaja Nasrullahi wal-fat tadi. Ja'a ah tu saya kata tadi dia adalah fi'il syarat jadi jawab syaratnya di sini kan kat sana adalah telah datang apa tu uh, uh, pertolongan ha uh, jadi bila telah datang pertolongan jawab syarat dia kamu bertasbihlah kamu ni adalah rasulullah jadi Allah Subhanahu Rasulullah bertasbih ya. uh, Bi uh, dengan adalah uh, hal fujak ni hamdi uh, memuji ha uh, isim majrul uh, dia adalah uh, hamdi rabbi memuji tuhan uh, ni adalah muhtafif lain kerana dua isim tandingan hamdi ni isim majrul and then rabbi ni pun adalah isim majrul eh? rabbika ni ada tuhan kamu ni adalah isim dengan damir damir anta adalah apa tu mutaf mutaf lain juga di sini jadi maka kamu bertasbihlah dengan memuji tuhan kamu jadi Allah suruh Rasulullah bertasbih dan bertahmid hamdi kan apa tu memuji menandakan kesyukuran kepada Allah Subhanahu taala Seterusnya wa ni adalah harfun atam makna dan eh istaghfir istaghfir mintalah ampun ni adalah fiil amr mabni daripada perkataan istaghfara dan dalamnya tersembunyi fa'il dan mustatir takni anta dan dia merupakan maktuf sebab lepas ataf kan so bila maktuf maktuf alai dia kita ada ada sabih tadi kamu bertasbihlah di sini istaghfir mintalah ampun ya eh. jadi so, dua-dua adalah fiil amr dan hu ni padanya ni adalah damir huwa maklum bih lah inna sesungguhnya ni adalah harfu nasi dan taukit maknanya nawaseh lah ni so bila nawaseh kita akan ada isim inna dan juga kabar inna so isim inna kita ni adalah damir huwa lah nah hu mana dia sesungguhnya dia dia ni adalah Allah ya. Kana dia adalah ni adalah fi'il mati mabni daripada apa tu, satu lagi nawaseh iaitu terdiri dari fa'il kanak ya. ni adalah dia dalamnya tersebut isim kana itu damir mustatih tak adanya huwa di sini dan then apa tu tawabah ni amat menerima taubat. Ha, ni adalah isim nakirah mansub. Ha, dia merupakan kabar kana. Ha, jadi tawabah ni root dia adalah taba. Jadi kita lihat apa tu isim kana dan kabar kana ni. Kana tawabah iaitu ayat nawasih ni merupakan kabar inna ha, kepada isim inna kita damir huwa hu ni ya. Ha, jadi kita ada apa tu uh, dua nawasih di sini. Ya. satu nawasih inna, uh, harfun inna. Satu nawasih uh, pl kana. Jadi sini maknanya dan mintalah ampun padanya sesungguhnya dia iaitu Allah dia adalah amat menerima taubat. Jadi sini selain dari bertasbih dan bertahmid Allah juga memerintahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk beristighfar menandakan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas kemenangan mengambil semula Mekah untuk dibersihkan dari berhala-berhala orang musyrik Mekah dan dijadikan sebuah negara Islam. Alhamdulillah. Akhirnya Rasulullah dapat melihat ramai orang masuk Islam berbondong-bondong Satu kemenangan abadi yang merupakan anugerah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tidak ternilai Jadi kita lihat ini merupakan ayat yang terakhir dalam untuk perkongsian ilmu kita sebab dengan ini kita dapat menamatkan perkongsian kita ke atas surah-surah dalam juzuk amma atau juzuk 30 ni. Alhamdulillah beberapa surah seperti surah empat kul, surah ad-duha dan al insyirah kita telah buat dalam sesi-sesi permulaan dahulu. Jadi saya tak perlu um, ulangilah ya. Jadi secara keseluruhannya kita lihat surah-surah pendek juzuk 30 ini menyentuh perkara-perkara gaib termasuk hari kiamat, hari kebangkitan semula, syurga, neraka, kebenaran al-Quran dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kekuasaan Allah mencipta manusia dan seluruh alam perintah menyembah dan mentauhidkan Allah dan mohon pertolongan hanya darinya surah-surah pendek tapi mantap ini memberi panduan yang menjadi pokok ke arah mencapai keselamatan dan kebahagiaan hidup di dunia dan di akhirat semoga perkongsian yang basic ini dapat memberi sedikit manfaat saya mohon maaf atas segala kekurangan dan salah silap dalam mengendalikan perkongsian ini yang baik itu dari Allah yang kurang itu adalah saya saya juga mengucapkan ribuan terima kasih atas kesudian mengikuti sesi-sesi pengkhusian atas permintaan pelajar saya. InsyaAllah selepas ini saya akan kongsikan praktikal surah Al-Baqarah. Semoga kita semua mendapat keredaan dan keberkatan dari Allah Subhanahu Taala dan sentiasa terpelihara dalam rahmat dan kasih sayangnya. Amin. Alhamdulillah, kita telah sampai ke penghujung sesi perkongsian ilmu. Saya sudahi dengan surah Al-As dan Tasbih Kafarah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal-As. Innal-insana lafihus. Ila lazi na'amanu wa amilu salihati wa tawassabil haq wa tawassabis sabda. Subhanakallahumma wa bihamdika ashadu an la ilaha ila anta astagfirullah wa atubu laik. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.